Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke manakah arah pergerakan market. So ini adalah 23 ada 24 25 last week untuk bulan 10. So seperti kita akan tengok review monthly punya chart, tengok macam mana pergerakan. So seperti bulan 10 nya kita dah ada massive pump daripada 42 ke 60 sebenarnya kita ada. Kalau siapa yang tak kita tengok ni di chart tu lupa, tapi kita ada massive pump bulan 10. So seperti untuk end of quarter week ni mungkin kita ada sideway ke bawah, ataupun kita tengok untuk di chart kita tengok kurang momentum untuk kita melakukan kenaikan. So apakah yang berlaku? Sebenarnya dah terangkan beberapa 3 benda yang boleh berlaku. Tengok hari apa yang berlaku di ORS ni, mungkin kita tak nampak barang pergerakan nanti. Mungkin start rasa mungkin barulah kita akan tengok ada pergerakan yang kata sedikit move yang kata dramatik lah untuk di crypto. Okay, sebelum tu let's go kita pergi ke coin market cap untuk review market secara keseluruhan. Ada yang menarik untuk ceritakan di coin market cap, and then di coin market cap ada yang menarik yang dah berlaku. So, pertama kali kita akan review dulu total market berada di mana. Total market berada di 2.5, dia lagi di 2.5 di kawasan 2.5 trilion. Kemudian volume sikit meningkat daripada 80 lebih ke 95 lebih. Kemudian BTC sikit meningkat 45.1 ke 45.3. Ethereum still lagi lama 18.9. So meaning kalau tengok dalam percentage, total market sikit meningkat 0.04, kemudian volume increase 18%, kemudian dominant dropping 0.35. So let's go tengok harga coin semasa tu. Bitcoin masih lagi berada di kawasan 60k. So untuk lain 60.8, so beringkungan 60-61. So kita berada hampir 1% dropping untuk 24 hours. Kemudian weekly 1.2%. Kemudian Ethereum masih lagi kata berada di $4k. So dropping 2.29. So kita daripada 41 4k. So kata walaupun kita tengok ada sedikit pengurangan di Bitcoin dan Ethereum, tapi mostly kita tengok untuk bulan 10 nya. Kalau kita tengok secara keseluruhan bulan 10 kita dah ada good pump dah pun berlaku kuartal kenaikan yang masif lah untuk bulan 10. Berbanding bulan 9 kita drop hampir ke 51, 52. So kita kembali balik ke 50. Nanti Zul akan tengok ke chart. So di Binance drop 2%. So mostly untuk coin semua melakukan, tapi ada beberapa coin je melakukan peningkatan. Untuk Solana 2%. Kemudian untuk yang semalam kita tengok adalah yang masif lah 10%. Sebenarnya more lagi 10% untuk Dogecoin tu semalam hampir ke 30% bercakap Dogecoin kembalinya price atas 30, meaning kita akan expected ada good pump untuk pergi ke balik untuk naik atas. Nanti tengok chart Dogecoin. Untuk semalam kita tengok Shiba Inu supposedly 24 hours semalam kita tengok 50%. So pagi ni kita ingat kita punya Shiba Inu 24 hour belum lagi complete 24 hour. Sebab apa? Kita ada daripada pukul 8 pagi ke 8 pagi hari ni. So now adalah 7.50. So untuk 24 hours punya Shiba Inu kita tengok kenaikan yang drastik. Hampir kata kalau ni 0.03, kata hampir 0.05. Kemudian drop balik 0.3. Meaning ke dropping malam kenaikan malam kata kenaikan yang 50%. Now hanyalah kenaikan untuk 5%. Meaning kita ada kata massive pullback daripada 0.04 dan drop. So jika kata kalau anda buy kata coin yang kata speculation coin, ataupun kata coin yang kata naik disebabkan FOMO, expected price itu akan melakukan dropping. Tapi apapun Shiba Inu kata dia punya fundamental keep improving untuk time by time. Tu apa-apa kita hanya siapa yang ada buy Shiba Inu hanya perlu expected untuk hold untuk long term. Untuk long term tu jika expected 5 ke 10 tahun datang. Tu macam tu pun ada juga Shiba Inu sebenarnya tak. Ada 1 million coin saja, tak banyak pun sebab invest sikit je. Sebab apa tu tak expected more sangat ke atas Shiba Inu. Tapi sekiranya kita akan trade time by time, ada good fundamental, ada technical, nanti tu serang kat Shiba Inu. Beli kalau kata expected tu akan more positif dalam pergerakan Shiba Inu, nanti tu akan terang ke chart. So untuk lain coin kita tengok semalam yang kata anda tak nampak banyak, tapi kalau siapa yang perasan kita tengok VeChain kata 13 sen pada 11 sen walaupun drop sikit 2.17. Kemudian kita tengok yang massive semalam ialah kita tengok Phantom walaupun kita tengok ni ialah 5%, supposedly tengok adalah peningkatan lah almost 11%. Kita berada di 2.8, hampir $3 untuk Phantom. So kenaikan yang drastik di Phantom. So ramai ada juga satu lagi coin yang tu simpan yang lamanya, yang tu expected memang long term, Harmony One 7.44 semalam, kenaikan drastik. Kita expected Harmony One semalam berada hampir
di 0.35 sen. Itu dah dropping sikit 29 sebab apa cakap malam kata mostly semua dropping. So untuk performance untuk 24 hours harmonic semalam all time high baru hampir 35 sen. Tu nanti kita akan tengok lagi chart juga. So guys, let's go, kita pergi ke chart yang pertama kali. Kita akan pergi ke Shiba Inu dulu. So Shiba Inu apa yang dah berlaku semalam, price pump sampai 0.4 kawasan tak perlu sibuk lah, 0.00 je, 45 kemudian drop balik kepada 35. Sebenarnya kenaikan kuartal sini 50%, kemudian drop balik kuartal sini. So expected untuk ini breakout all time high kemudian rebound balik. So sekiranya ada momentum ni boleh naik lagi, tapi expected untuk ini kita akan expected boleh jatuh lagi ke bawah. Sekiranya dia jatuh balik bawah, meaning jatuh balik di kawasan major support. So kalau siapa yang kata berminat untuk Shiba Inu, bolehlah invest ni. Untuk sekarang bukanlah good position. Untuk Zul ni Zul tak tambah, tapi apa yang Zul tengokkan dalam Shiba Inu, apa yang Zul nampak ialah kita perlu tengok back balik untuk full pergerakan market. So price pump, kuartal rug pull, kemudian buat consolidation, kemudian naik balik. So apa yang Zul sepatut kalau nak kata secara teknikal, bila kita tengok pergerakan ni, kita expected fundamental yang good lah. So sekiranya kita nampak pergerakan ni, barulah tu expectedkan fundamental dia kata more better untuk kita invest untuk long term. So pergerakan yang ni kita nampak kita perlu Shiba Inu naik atas kemudian drop ke bawah. So drop bawah ni kita expected last support, kita akan tarik new support namanya swing high daripada swing low. Kita akan tarik daripada swing low ni, swing high kita akan target 0.6 percent. Time tu barulah kita akan expect ala good time untuk invest balik untuk more long term. Untuk sekarang ni bukanlah good invest, sebab apa kita biar perlu buat all time high baru dulu, kena kita tengok retracement yang mana. Expected retracement 0.6 saja. Sekali lagi drop lagi bawah, meaning kita ada problem. So time tu barulah Zul akan expect untuk Zul invest more dalam Shiba Inu. Untuk sekarang Zul layan apa saja yang Zul buy di kawasan bawah ni. Sebab bukanlah good position untuk kita tambah sebenarnya. Sebab apa kita tahu coin ni macam mana. Sebab apa dia naik pun kuartal speculation, dan bukanlah kuartal disebabkan speculation juga. Kemudian kita tengok coin ni kata disebabkan kenaikan tu lah kuartal mostly buyer excited disebabkan Robinhood masuk ke dalam tu, masukkan dalam punya kata analyst ke dalam dia punya platform. So apapun kata good kata antara cakap good news juga untuk Shiba Inu, dia punya fundamental keep improving. Kita expect ada burning, kemudian ada beberapa lagi untuk NFT pun dia dah masuk, dah tak silap tu. So kata fundamental dia keep improving untuk year by year. So meaning good position untuk buy untuk long term. So long term tu bukanlah 1 year, dia expected more 5 year ke atas. So let's go, kita pergi ke chart lain. First kali kita akan pergi ke total market. Untuk di total market apa yang dah berlaku. So ini adalah daily. So kita masih lagi berada di atas all time high kita, iaitu sebelum ni 2.48. So meaning kita in a good track position untuk more ke atas. So untuk total market kita still lagi on track untuk expected dia akan tu kita bound kawasan ni untuk naik ke atas. So untuk di total market dua ada monitor, satu minor support dan minor resistance untuk ini. So selagi mana kita bertahan kawasan ni, meaning kita akan tengok sideways dalam market. Kita tengok untuk confirmation sama ada ke breakout ini atau breakout bawah. So breakout ini meaning kita akan ada massive drop untuk Bitcoin dan juga altcoin. Sekiranya kita ada naik berlaku ke atas ini, kita akan ada massive pump untuk Bitcoin dan altcoin. So bulan 11 sampai bulan 11, so probably apa yang kita berlaku mungkin untuk bulan 10 ni, untuk last week, mungkin kita akan tengok hanya sideways sebelum kita masuk bulan 11 untuk another good pump. So walaupun dalam market kita still lagi on track untuk melakukan ke atas. Sebab apa? Macam cakap, kita dah breakout kita punya major resistance. So major resistance dekat sini untuk give a time price tu akan pakai 1.6. Mungkin price tu akan drop dulu, kemudian baru price tu naik balik ke atas 1.6 tu. Ini boleh berlaku drop balik ke kata major resistance boleh atau untuk retest sebagai support. Kemudian baru kita ada good bound untuk naik atas ke 3.3. So apa pun kat sini punya zone monitor juga satu trend line. So kita beware juga untuk per wish sebenarnya pergerakan yang ni. Bukan ke 4 hours kita akan nampak lebih kata lebih detail lah. Kita 4 hours so kita yang ni maknanya kita pergerakan ni. So ini kita perlu beware banyak, beware untuk pergerakan di total market. So ini kita ada way, so kita akan buat satu line putih untuk ini. Alright, kita akan lock untuk long term kita punya long term punya kita tracking. So untuk ni kemudian so ada juga pattern bawah low ke lower low ni kita seperti ini. So ini boleh berlaku di dalam total market. So macam mana untuk seperti so kiranya kita masih lagi berada kawasan ni ikut ni, meaning kita akan ada
kata follow ini, so meaning kita ada good pump untuk Alice kongsi, bawah mesti barulah seperti Mobi kita akan ada drop. Sebab apa, ini adalah channel, so adalah kata rising channel seperti bearish pattern, kita seperti drop bawah sampai mana. Untuk ini dia tak risau sangat sebab apa, dia tak banyak pun. So drop ini expected kita akan boleh mana-mana point breaking, maybe kita akan drop bawah ni, maybe balik ke kawasan ni. So ini untuk long term punya, so expected time sekiranya kita dapat breakout yang atas ni, meaning kita ada good pump untuk naik more ke atas. So itu yang Zul expected berlaku. So Zul akan biar ini, Zul akan tracking kita untuk long term punya. Kita akan tracking pergerakan ni, pergerakan channel ni, macam mana pergerakan market. So itu yang kita berlaku. Sekiranya kita sampai kawasan ni dan gagal lagi untuk breakout ini, meaning kita akan ada bad position untuk di crypto sebenarnya, kita seperti ada massive drop untuk ke bawah. So itu yang tengok di coin, di total market. So let's go, kita pergi BTC dominant. Apakah BTC dominant? So BTC dominant macam cakap ada good rebound, so dah berlaku ke sikit rebound di kawasan minor support. So now kita tengok macam mana total market, sama ada total market meningkat atau tidak. Sekiranya total market meningkat, BTC dominant meningkat, meaning kita akan ada massive pump untuk di Bitcoin. Ataupun kita tengok total market drop, Bitcoin dominant akan naik juga, cuma kita akan expect harga BTC akan drop. So macam itulah, BTC naik ataupun BTC drop akan efek di altcoin. BTC melakukan kenaikan akan efek juga, altcoin akan melakukan kenaikan sikit ataupun hanya buat slowly sebelum kata dia return kata cycle. Kemudian kita tengok juga di sekiranya Bitcoin drop, kita expect altcoin lain juga drop. So penting untuk Bitcoin melakukan kenaikan dulu sebelum altcoin. So let's go, kita tengok BTC. Untuk BTC macam manakah price tu untuk BTC ni, apa yang Zul monitor ialah kita akan expect adalah possibility yang berlaku. Kita kata supposedly kita dah ada untuk di 1 hour ni. 1 hour juga cakap pattern di 1 hour ni kata sedikit weak. Sebab apa, kita dah breakout, kemudian kita kata gagal lagi. Sebab apa, kita breakout hari Sabtu Ahad. So kita bukan breakout yang good, sebab apa tak ada di support the volume, meaning kita akan ada sedikit sideways untuk kawasan ni. Untuk semalam kita dah melakukan sedikit bounce sini dah naik atas balik. So kata consider ada kata good sign untuk naik atas. So apa yang tu tengok sini, kita sepatutnya kita perlu break untuk kata minor punya pergerakan, kita perlu break higher low ini. So higher ni, sekiranya kita dapat break higher low ni, meaning kita akan buat another higher high. Kita buat pergerakan lower low, higher high, lower high, dan barulah kita akan ada good pump untuk at least kembali balik kita punya atas all time high di bulan 11. So ini yang kita sepatutnya untuk berlaku untuk hopefully untuk minggu terakhir, kuartal minggu bulan 10, last bulan 10 ni, untuk 25 sampai 31, kita expected ada good untuk ada pergerakan yang pergerakan higher high, lower low, higher high. Untuk expected at least kita kembali balik ke kita punya 65k, iaitu all time high yang lepas, untuk breakout one more time, untuk breakout kali kedua more solid. Expected bulan 11 kita akan ada massive pump untuk at least kita pergi ke 1.6, iaitu 86k untuk satu Bitcoin. Itu yang Zul expectkan berlaku, yang Zul nak tengok. Sekiranya kita ada drop lagi, so ada beware juga drop, kita boleh drop sampai ke dalam kita punya major resistance sebelum ni, iaitu kita expected breakout dan retest. Apa itu breakout retest? So kita breakout major resistance di bawah ini, kemudian kita ada retest sebelum kita akan move pump ke atas. Itu yang Zul expectkan boleh berlaku. So be prepare anda punya mental. So jangan panik sekiranya price itu drop ke dalam ni. Sekiranya price drop kawasan 56 ataupun dalam box ni, macam cakap, consider good position untuk buy untuk long term, seperti mana yang sebelum-sebelum ni berlaku. Siapa yang follow tu lama, dia tahu dah, breakout saja resistance, retest ke base adalah consider good position untuk buy untuk long term. And then barulah kita akan try untuk price naik ke atas lagi. So itu yang tu untuk Bitcoin tu, nampak kan. So kita pergi ke Dogecoin sikit. Dogecoin menarik semalam dan peningkatan. So apa yang berlaku Dogecoin? So untuk Dogecoin ini yang Zul ada chart. So jika sebelum ni Zul ada monitor satu triangle. So triangle ini ataupun kata pattern dah pun breakout. So breakout, so pull up. So expected untuk sampai mana? Kita expected price akan sampai ke kawasan yang ini. Maknanya Zul ada target dalam 0.38. Sebab apa kita ada sini? Untuk pattern ni adalah triangle breakout. Kita expected point of breakout. Kita expect sampai mana? Kita dapat dalam 0.38. So 38 ni kalau bukan kata tempat hala 7 tak ada arah. Hala 7 kita ada ni, kita ada resistance kat kawasan ni, resistance 0.38. So sekiranya kata Dogecoin berjaya break, macam cakap, sekiranya Dogecoin berjaya break 30 sen untuk satu Dogecoin, meaning kita akan expect price to go more good pump untuk naik ke atas. Meaning kita keluar daripada kita punya
major support. Sebelum ni kita dah keluar sebenarnya, and then kita ada fight daripada China itu, kemudian kita drop balik. So now kata retest, aku kata second time untuk dia breakout. So second time breakout more solid, expected dia akan pergi at least kita punya major resistance di kawasan 0.5. So itu yang aku kata expected berlaku. Jika anda kena beware dalam market sekiranya ada pergerakan di Dogecoin ataupun di Shiba Inu, kita expected pergerakan orang kata buyer from speculator, meaning kita buyer yang kurang berkualiti. Sebab apa? Macam bila buyer ni bila kita price FOMO akan berlaku, meaning FOMO berlaku, expected juga di dalam Bitcoin dan juga dalam ni semua berlaku, meaning itu kata short term, yes kita akan regain massive pump, tapi beware untuk another large correction, iaitu kita akan berlaku massive bear lah selepas kata FOMO itu berlaku. Apapun good FOMO, kita perlukan FOMO tuan ni, perlukan FOMO. Bila FOMO berlaku, kita akan expect harga Bitcoin juga melakukan peningkatan, altcoin lain meningkat. Jika time tu kita akan prepare, kita akan buat keluar modal, buat keluar profit, kemudian kita akan prepare untuk buat new portfolio selepas kita berlaku major correction balik, orang kata panggil bearan market lah, atau winter di dalam end of portfolio season untuk crypto. So itu ada Dogecoin. Kemudian kita pergi di Phantom juga, apa yang berlaku di Phantom semalam. So Phantom orang kata melakukan kenaikan yang drastik ke 2.7 juga, dua ada target. Kemudian kita dah pun sampai 2.78, expected semalam 2.85. So kita tengok macam mana. So ada monitor sebelum ni kita ada ada monitor yang ni maknanya, iaitu bull flag. So bull flag ni price target dia expected sampai mana? Expected kalau ikutkan yang ini ke ini, supposedly kita dah sampai punya point breaking. So almost sampai 0. Hampir ke $3. So hampir ada sikit, maybe ada sedikit pump lagi untuk Phantom untuk hari ni. So kalau ikutkan kita punya ini kata pattern punya target, and then kalau kita tengok Fibonacci 1.6 kat mana? 1.6 tu expected di 2.8, sebab tu tanda di 2.8 2.7 tadi. So kita check balik swing high to swing low, kita akan dapat breakout major resistance dan 1.6 tu 1.6 betul kawasan ni. So betul-betul price sampai di 1.6 iaitu dalam $2.8. So sepatutnya boleh sampai lagi $3, kita ada massive kenaikan ni. So untuk di Phantom, secara keseluruhan ni kita tengok untuk Phantom, anda kena faham kita dah break per major resistance ni. Yang resistance tadi ialah auto minor. Major resistance kita adalah di kawasan ni, letakkan delete yang bawah-bawah ni untuk tak nak berlaku semua sikit. So kat sini apa yang tu nampak kan, kita dah pun kata sebelum ni kita ada major resistance, so price fail breakout, masuk balik ke support resistance, good position untuk buy untuk long term. Dan juga bila kita buy di good position untuk buy, kita buy di last support, good buy untuk long term. Tu orang kata be patient, expected dia breakout another one more resistance. Tu ini kata breakout yang solid, breakout dengan volume. So breakout tu expected 1.6, kita dah sampai. Now untuk Phantom ini adalah Phantom kata in price discovery. So kita 2.6 dah, 3.6 dah, 4.2 dah. So expected bila sampai 4.2, and then untuk Phantom agak menarik banyak. Sebab apa? Untuk buran di Bitcoin belum lagi kuartal tamat. So expected bila berlaku ni seperti yang di Solana sampai 4.2 kemudian drop balik ke bawah. So drop ini yang tunggu-tunggukan, sekiranya Phantom naik kemudian hampir 4.2 drop balik ke masa tu dia akan cari. So kita boleh cari untuk kita punya minor support. So minor support tu expected tu akan tarik pada lower ni. So now tu tunggu expected at least sampai 4.2, kita tengok high. Kemudian tu nampak potential jatuh tu barulah kita akan tarik Fibonacci swing low to swing high. Dan kita akan expected, maybe kita akan expected ada sampai $4, kemudian baru drop. So hopefully kalau sampai $4, kita expected kawasan dalam 2.78, kata good position untuk reinvest untuk long term. Bukanlah long term sangat, sebab apa kita dah end of season, expected sampai hujung 12, at least kita akan dapat more dalam 5 ataupun 6 $5 untuk Phantom untuk long term. Tapi pun untuk speculation, untuk sekarang kita target at least 3.5 untuk Phantom, kita berada di 4.2. Kemudian sekali kita tengok di Harmony One. So apa yang berlaku di Harmony One? Harmony One juga sama seperti Phantom. Kita dah pun breakout major resistance. So bila support major resistance breakout. So breakout expected sampai mana untuk 1.6. So 1.6 almost kita sampai 1.6, kita berada di 0.33. So untuk di Harmony One belum kita sampai. So seperti ada lagi. So yang ni kita expected untuk minor resistance. So yang ni kita dah breakout dah sampai 1.6. So yang ni kita dah boleh kata tak perlu monitor dah. Almost dah sampai kita punya target. So now untuk sekarang ni apa yang pergerakan minor yang tu nak monitor? Tu nak monitor pergerakan minor support. So minor support tu punya possibility yang boleh berlaku sekiranya ada dua. So dua akan monitor yang ni maknanya.
kita the base ni, so kita sepatutnya akan trade low ni, low ke high ni, so kita sepatutnya ada minor support. So sekiranya Harmony One berjaya bertahan kawasan ni, meaning kita akan ada another small support dan resistance. Tu yang ni swing high to swing low. So ni kalau tengok 1 hour ke 1 hour kita boleh nampak lah, nampak lebih jelas. Okay, yang ni kita akan nampak ini 1 hour lebih jelas. So sepatutnya kalau break minor resistance ni, so untuk di Harmony One kita ada minor support, minor resistance. So sekiranya berjaya break minor resistance yang kawasan atas ni, expected kita akan 1.6. So 1.6 sampai mana? 1.6 kita akan expected price to at least akan berada sampai di 3.4. So lebih kurang dalam 1.6 yang, so 1.6 yang kecil ialah 3.4 sen. Kemudian kata major resistance di 1.6, break saja major yang bawah ni expected 1.6 yang berada di 3.3. Meaning kita ada lagi expected zone untuk Harmony One. Mungkin aku cakap Phantom pun ada berlaku lagi kenaikan. Untuk Harmony One juga zone expected akan lagu untuk at least sampai 34 sen. Tu adakah good position untuk Harmony One dan Phantom? Untuk consider Harmony One dan Phantom bukanlah good position untuk kita buy. So kalau anda buy juga, anda buy dalam FOMO, so bukanlah good position. So kata be patient saja untuk bila berlaku massive rejection nanti barulah kita buy, seperti mana berlaku di Solana. So tengok Solana, dia akan tunjuk untuk Solana. So Solana sama juga pergerakan ini yang kita tunggu kan ya. Kalau anda nak buy di Phantom dan Harmony One, so juga Solana sama juga sebelum ni break major resistance, kemudian pergi ke 1.6. So now untuk Harmony One punya dah lebih daripada 1.6, dia kat sini dah 4.2. Nah berlaku retest inilah yang kita tunggukan di Harmony One ataupun di Phantom. So untuk di Solana nak kita minor support, minor line support dan minor resistance, kita target 1.6 tu 1.6 dalam 275 ataupun ada lagi massive pump kita seperti dalam 4.2 dalam 500 dalam 535 untuk Solana. Siapa yang nak kata buy itu, siapa yang nak buy kawasan ni, kawasan dah ada buy good position. Untuk sekarang bukanlah good position untuk buy, tapi apa pun kata kalau anda nak ambil juga kesempatan kata apa sedikit, boleh invest kawasan ni. Sebab apa? Kita break major resistance, kemudian retest dalam major resistance tu. Ini yang boleh berlaku di seperti mana dalam Bitcoin belum Bitcoin breakout all time high, kemudian on the way retest ke 58 57 untuk retest. Itu boleh berlaku dalam the Bitcoin. Itu yang kita tunggu. Kalau berlaku boleh good position. Untuk Solana consider now good position untuk re-entry, tapi kata entry bukanlah entry banyak. At least macam entry sekadar anda nak ada position dalam Solana untuk at least layan profit at least 1.6 ataupun bilak untuk sampai ke $500. At least anda ada sedikit position. Apapun kalau anda buy Solana, anda boleh hold untuk long term. So 5 tahun ke 10, sebab seperti orang kata Solana adalah good position untuk anda hold untuk long term. So guys, itu saja untuk pagi ni. So tak ada pengembangan yang cantik untuk beberapa coin, untuk Phantom, Harmony One, Dogecoin. Dan kita tengok di Solana juga. So now adalah dua expected more di Bitcoin. Apa yang akan berlaku tu nak tengok kan Bitcoin. Sekiranya Bitcoin drop ke bawah ini, meaning kita akan expected auto altcoin akan turut drop. So sekiranya Bitcoin hanya buat sideways untuk minggu ni, kita akan expected untuk altcoin akan melakukan kenaikan drastis. So hopefully kita akan tengok Bitcoin hanya buat sideways dalam kawasan ni sampai bulan 11 baru ada massive pump, meaning kita akan ada cooling down untuk di Bitcoin, kemudian good massive untuk di altcoin. So kenapa dia sepatutnya orang kata walaupun kita dropping ni kutuk down, sebab apa? Kalau kita tengok monthly punya chart untuk bulan 10 kita consider dah ada good pump. Maknanya kita tengok satu candle yang tinggi ni daripada kita naik daripada 43k. So dalam 42k bulan 9 kita daripada 49 bulan 10 kita daripada 43k naik sampai all time high kita breakout kita punya all time 65. So kata massive pump ni bulan 10. So normal untuk kita ada sedikit correction sebelum bulan 11 kita akan ada another massive pump untuk at least sepatutnya sampai ke 86. Bulan 12 maybe kita akan sampai 2.6 ataupun another massive pump untuk at least naik ke atas. So slowly kita akan track by track tu. Mungkin untuk kata 4 year season ni mungkin bulan 12, bukan sampai bulan 12, maybe kita akan tengok lanjutan maybe sampai bulan at least sampai bulan 3. Kemudian barulah kita ada massive drop untuk kita panggil massive drop untuk kata seperti 80 ke 70% drop di Bitcoin, dan altcoin lain juga seperti 80-90% drop. So meaning masa itulah yang kita tunggu untuk buat another portfolio. So guys, itu saja untuk pagi ini analysis. So please like, please subscribe, share kepada rakan lain. So jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.